pekerja Malaysia mempunyai dasar yang menyokong kegiatan-kegiatan satuan-satuan dan badan-badan bukan kerajaan yang bergiat di luar negara untuk membantu masyarakat negara-negara tertentu yang punya masalah sama ada akibat daripada peperangan, kemalangan, kemiskinan dan lain-lain perkara termasuk bencana alam. Jadi setakat ini telah banyak NGO atau badan-badan bukan kerajaan yang telah terlibat dalam hal bidang ini. Dan di Lebanon ini NGO badan-badan seperti Ahmad Palestin, Mercy Malaysia, MSRI dan beberapa badan lain yang telah datang ke sini untuk membantu masyarakat tempatan yang menghadapi masalah. Pada awalnya pelarian Palestin ya, yang berada di sini antara 400 ribu orang ya, di seluruh Lebanon ini telah mendapat perhatian badan-badan bukan kerajaan Malaysia dan sewajarnya kerajaan menyokong kegiatan mereka kerana ini menunjukkan bahawa masyarakat Malaysia itu prihatin. Kedutaan selalu memantau kegiatan ini kerana pertamanya kegiatan-kegiatan NGO ini merupakan satu saluran di mana hubungan dua hala antara dua negara dari mana NGO itu datang boleh dipergiatkan dan diperkemaskan. So kita percaya ini adalah satu kaedah ya, yang boleh menyemarakkan lagi hubungan dua hala antara negara. Dan kalau ada idea-idea lain yang ingin dilaksanakan, boleh berbincang dengan kedutaan dan kita boleh kenal pasti untuk mereka salurkan terus kepada rakan mereka di sini di Lebanon untuk disampaikan kepada masyarakat pelarian di sini. Saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada Aman Palestin kerana memberi khidmat yang saya kira amat berguna